Hello everyone, today we go to free talk walk Sedim. Hi guys. Let's go. Let's go. अत्र यो देखाउनुस् त यहाँनिर इम्पोर्टेन्स चाहिँ यहाँ रहेछ मान्छे ब्लक पुग्दै गर्नुहुन्छ मान्छे सिक्स गर्नु राम्रो होइन नराम्रो होइन भन्ने है sini beli tiket lah. Ah, okay. Satu orang berapa? Lah yo si hamro ticket pani han. Sini masuk. Dia akan buat satu round. Turun sini juga nanti. Last sini juga. Dia punya panjang 925 meter satu pusing. Okay. Ketinggian dia ada ketinggian berbeza. Dia akan starting daripada 5 meter dan yang paling tinggi sekali dia ada berada sebelah sana 26.05 meter daripada apa tapak tanah lah. Yeah,
Go anywhere lah. Dia kena kiri dulu. Left hand side dulu. So ni is kat sini mah. Kita pusing satu round. Dari kiri dulu. Kiri kan? Ha, kiri sini. Okay. Jom. Lah. Malaysia apa itu dan lagi macam ni tak kalah yang tu tu kalau tu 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 mesti ada tu. Kalau pula ni orang adik takut juga.
Kau di sini. Bagi orang jalan dulu lah. Habis setengah dulu.